Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan muslimin muslimat para pendengar Yang dikasihi oleh Allah SWT sekalian Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT Kerana masih lagi diberikan kesempatan untuk kita bertemu pada hari ini dalam program Al-Quran sahabatku dan insya Allah kita akan teruskan lagi dengan tajuk perbincangan kita yang seterusnya berkait dengan adab-adab pelajar Al-Quran. Sebagai seorang pelajar yang menuntut ilmu Al-Quran, seharusnya kita mengetahui adab-adabnya ketika mana kita berguru untuk mendapatkan keberkatan ilmu tersebut. Yang pertama sekali tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah, sebagai seorang pelajar, mestilah kita ikhlaskan niat kerana Allah Subhanahu SWT wa ta'ala seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh al-Imam Tirmizi sabda Nabi man talaba al-ilma li bihi as-sufaha aw yukathir bihi al-ulama aw yasrif bihi wujuh an ilaih ilayhi falyatabawa maq'adahu min an-nar Sabda Nabi yang bermaksud barang siapa menuntut ilmu kerana mahu bertelagah dengan orang yang jahil ataupun orang yang bodoh atau untuk bertanding dari segi banyaknya ilmu dengan para ulama ataupun untuk memalingkan perhatian orang ramai terhadapnya maka hendaklah dia sediakan tempat duduknya daripada api neraka. Ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah perlunya keikhlasan dalam hati kita ketika mana kita menuntut Ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala terutamanya ilmu Al-Quran. Ikhlaskan niat kita kerana Allah Bukan kerana untuk bertelagah Bukan untuk kita membandingkan ilmu dengan para ulama Apatah lagi untuk kita mendapatkan perhatian daripada masyarakat Supaya kita dikatakan orang yang paling alim atau sebagainya Maka perlu jaga hati kini hati kita ini tuan-tuan sekalian Supaya kita betul ikhlas kepada Allah Subhanahu SWT Itu yang pertama Yang kedua Sebagai seorang pelajar Adab kita ialah merendahkan diri kepada guru dan bersopan dengannya walaupun gurunya lebih muda, kurang masyhur dan sebagainya. Seperti mana kata Ibn Abbas, Zalal ta taliban fa'azaz ta matluba. Yang bermaksud, kamu hina ketika menuntut, yakni memerlukan. Maka kamu mulia ketika dituntut, yakni diperlukan. Sebagai seorang pelajar, bila mana bertemu dengan guru, walaupun guru tersebut masih muda ataupun tidak masyhur dalam kalangan guru-guru yang lain, wajib ke atas kita untuk menghormatinya dan dalam keadaan kita bersopan dengannya, dalam keadaan kita merendahkan diri, tanda kita sebagai seorang pelajar. Itu yang kedua tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah SWT dan yang ketiga apa yang saya kongsikan kepada semua pada hari ini iaitu belajar daripada guru yang sempurna keahliannya dan diyakini ilmunya. Telah berkata ulama salaf antaranya Imam Malik dan Ibn Sirin, "Hadzal ilmu dinun." fangzuru amman ta'khudhun dinakum ilmu ini sebagai agama maka lihatlah daripada siapa yang kamu akan mengambil agama kamu penting di sini tuan-tuan yang dikasihi Allah dalam keadaan kita menuntut ilmu termasuklah ilmu al-Quran kita mengetahui daripada siapa yang sepatutnya untuk kita mengambil ilmu tersebut biarlah kita belajar dalam kalangan ahlinya dalam kalangan orang yang mengetahuinya seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala fasalu ahla al in kuntum la ta'lamun ta dan seterusnya tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pelajar al-Quran mestilah belajar dengan bersungguh-sungguh berdasarkan kemampuan dan mengambil berat terhadap pelajaran Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mangsalaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahala Allah bihi tariqan ila al-jannah. Hadis ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sabda Nabi yang bermaksud barang siapa yang bersusah payah merintis jalan kerana menuntut ilmu Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga. Mudah-mudahan setiap langkah yang kita Hala setiap langkah yang kita tuju demi mencapai keredaan Allah dalam menuntut ilmu, semoga mudah-mudahan kita mengharapkan Allah memberikan syurga untuk kita, memudahkan jalan kita untuk memasuki syurganya insya-Allah dengan asbab ilmu yang kita belajar. Dengan asbab langkah kita ini adalah langkah untuk menuntut ilmu insya-Allah mudah-mudahan. Dan yang terakhir tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah, sebagai adab pelajar Al-Quran mestilah uh, pelajar tersebut datang menemui gurunya dan beradab ketika menemuinya serta memandangnya dengan pandangan yang penuh hormat seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Dailami sabda Nabi yuzanu hibrul ulama wa damu syuhada fa yurji'u thawabu hibril ulama ala thawabi dami syuhada wa man zara alima فَكَأَنَّمَا زَارَنِي وَمَنْ صَافَحَ الْعُلَمَاءَ فَكَأَنَّمَا صَافَحَنِي وَيُقَالُ لِلْعَالِمِ وَيُقَالُ لِلْعَالِمِ اشْفَعْ فِي تَلَامِيذِكَ وَلَوْ بَلَغَ عَدَدُهُمْ نُجُومَ السَّمَاءَ Sabda Nabi yang bermaksud ditimbang dakwat para ulama dan darah para syuhada maka lebih berat pahala dakwat para ulama daripada pahala darah para syuhada barang siapa yang menziarahi orang alim maka seolah-olah ia menziarahiku dan barang siapa yang berjabat tangan dengan para ulama maka seolah-olah ia berjabat tangan denganku Dikatakan kepada orang aling, berilah syafaat pada pelajar-pelajarmu walaupun bilangan mereka sejumlah bintang di langit tuan-tuan yang -tuan, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala hadis ini menunjukkan kepada kita pentingnya untuk kita ini menghormati para guru kerana para ulama dan sebagainya para guru para ulama kerana mereka inilah yang meneruskan perjuangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan ilmu kepada kita semua maka hendaklah kita datang kepada guru dalam keadaan beradab dalam keadaan menemuinya itu penuh dengan pandangan yang hormat bukan pandangan untuk mengaibkan atau menjatuhkan guru dalam masa yang sama juga kita mendoakan kebaikan ke atas guru-guru kita yang telah banyak mendidik, yang telah banyak memberikan ilmu kepada kita semua. Lima perkara yang saya kongsi kepada tuan-tuan pada hari ini, semoga memberikan manfaat kepada kita semua, pengajaran kepada kita semua sebagai seorang pelajar. Perlu kita beradab bagi mendapat keberkatan ilmu, apa yang telah kita pelajari. InsyaAllah kita jumpa lagi pada masa akan datang. Terima kasih tuan-tuan yang sentiasa setia dengan program Al-Quran Sahabatku ini. Semoga manfaat untuk kita semua wallahu taala alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh